Hentikan spekulasi Hapuskan berita yang tidak pasti Tak pasti, jangan kongsi Assalamualaikum dan salam sejahtera Anda bersama saya Nadir Nordin Dalam Pastikan Sahih Edisi Khamis 22 April 2021 Untuk mendapatkan berita yang benar Tepat dan sahih Anda perlu ikuti media sosial rasmi kami Seperti di Facebook, Instagram, Twitter Dan juga Youtube Dengan carian Berita RTM Manakala untuk memastikan Sama ada berita yang anda terima Benar ataupun tidak Anda boleh salurkan ke portal sebenarnya.my Baik, kita mulakan perkongsian daripada uh, ini kenyataan akhbar bahagian Regulatori Farmasi Negara 21 April 2021 iaitu isu kematian kaki tangan ...Kementerian Kesihatan Malaysia yang dikaitkan dengan vaksin COVID-19. Untuk makluman anda, Kementerian Kesihatan Malaysia KKM mengambil maklum... ...akan penularan isu kematian beberapa orang kaki tangan KKM... ...yang dikaitkan dengan vaksin COVID-19 di media sosial. Pihak KKM sedang menyiasat akan perkara ini... ...dan makluman akan diberikan kepada umum selepas siasatan selesai. Dan untuk makluman anda... Pada 19 April 2021 pula melibatkan baki kumpulan daripada fasa 1 dan warga emas yang berumur 60 tahun ke atas, golongan berisiko tinggi, mengalami penyakit kronik dan orang kelainan upaya OKU, setakat ini tiada laporan kematian disebabkan oleh vaksin COVID-19 dilaporkan. Jadi, jangan sebarkan berita yang tidak pasti. Untuk perkongsian seterusnya daripada Kementerian Kesihatan Malaysia Facebook rasmi, kenyataan akhbar Pengarah Kesihatan Negeri Perak tentang isu pelajar kolej dikenakan kompaun. Untuk makluman, kejadian tersebut berlaku pada 3.45 petang 19 April lalu di mana anggota bertugas mendapati terdapat ketidakpatuhan terhadap SOP berlaku di kalangan pelajar kolej dan kompaun telah dikeluarkan. Pertemuan dengan pihak pengurusan kolej dan pelajar telah diadakan dan pelajar terbabit telah mengemukakan rayuan dan pengurangan kompaun telah diberikan mengikut tatacara sedia ada. Masih lagi perkongsian Kementerian Kesihatan Malaysia iaitu kenyataan ahbar Kementerian Kesihatan Malaysia situasi semasa jangkitan COVID-19 dalam sektor pendidikan di Malaysia. Untuk makluman anda, bermula dari 1 Januari 2021 hingga 20 April 2021. Sebanyak 83 kluster dengan jumlah 4,868 kes melibatkan sektor pendidikan. 34 daripada 83 kluster tersebut bagaimanapun telah diistiharkan tamat. KKM sambut baik komitmen semua sektor pendidikan dalam memastikan para pelajar dan pelatih tidak ketinggalan mengikuti pembelajaran dan latihan secara berterusan. KKM mengingatkan semua pihak untuk sentiasa patuh kepada prosedur operasi standard SOP dalam menangani penularan COVID-19. Untuk mendapatkan maklumat lanjut ini, anda boleh dapatkan di Facebook rasmi Kementerian Kesihatan Malaysia. Ini pula beralih kepada perkongsian daripada Suranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia iaitu 2,195 laman sesawang judi Ya, tersebar meluas dalam talian disekat iaitu 19765 talian telefon ditamatkan setakat Mac 2021 kerana spam SMS termasuk promosi judi dalam talian. Ini antara perinciannya kita dapat lihat dalam aspek penguatkuasaan pula, MCMC telah menjalankan audit pengesanan data pelanggan talian telefon program bagi memastikan semua nombor yang aktif disahkan dengan sewajarnya. Ini penting bagi mengelakkan nombor-nombor berkenaan disalahguna oleh pihak yang tidak bertanggungjawab untuk tujuan jenayah. Dan sekiranya anda terjumpa sebarang sebarang kandungan yang mempromosikan perjudian dalam talian, para pengguna digesa untuk melaporkan secara terus kepada pihak berkuasa untuk tindakan selanjutnya. Dan seterusnya perkongsiannya adalah daripada MKN Majlis Keselamatan Negara masih terdapat individu yang degil, ingkar SOP. Iaitu masih ada segelintir masyarakat seolah-olah tidak peduli serta mengabaikan prosedur operasi standard SOP ketika berada di kawasan awam. Meskipun kes COVID-19 meningkat dan terdapat pengunjung hanya meletakkan pelitup separuh muka di dagu ketika berada di kawasan orang ramai atau hanya memakai pelitup muka apabila mengetahui pihak polis membuat rondaan dan pemeriksaan. Tindakan seperti itu sebenarnya amat tidak patut dilakukan oleh masyarakat. Bagi memperkemaskan lagi pematuhan dan tindakan, polis akan menggunakan kaedah ini. Berhati-hati iaitu penggunaan kaedah tersendiri termasuk dalam bentuk penyamaran serta menggerakkan kereta peronda polis MPV untuk melakukan rondaan di kawasan bazar. Dan orang ramai dinasihatkan agar patuhi SOP yang telah ditetapkan agar kita semua dapat putuskan rantaian penularan COVID-19. Dan perkongsian seterusnya kembali lagi Kementerian Kesihatan Malaysia di Facebook rasmi mengenai 11 kluster baru dilaporkan hari ini di Pulau Pinang, Johor, Kedah, Melaka, Sarawak, Selangor, Negeri Sembilan dan Putrajaya melibatkan 3 kluster komuniti, 3 kluster sekolah dan institusi pendidikan KPM. Dua kluster tempat kerja, satu kluster pendidikan, satu kluster pusat tahanan dan satu kluster keagamaan. Kita pergi iaitu kluster yang pertama iaitu kluster pintasan kampung Jawa di Pulau Pinang, kluster kedua pagar Siput 2 Johor, kluster ketiga Jalan Perai Jaya Pulau Pinang, kluster keempat Anggrek Cempaka Kedah dengan kes baru 5 dan kita lihat pula pengkalan batik Melaka dengan kes baru 36 kes iaitu kluster yang keenam Jalan Anggrek 21 iaitu Johor terdapat kes baru 13 kes. Dan kita lihat pula kluster yang ketujuh. Kita dapat perhatikan kluster Jalan Langat Ceria Selangor. Terdapat 30 kes baru, jumlah kes 50, jumlah saringan 144. Manakala kluster baru yang ke-8, Duranda Mas Sarawak, iaitu terdapat satu kes baru. Kluster ke-9, Sungai Lemayung, Sarawak, iaitu terdapat kes baru 65. Kluster ke-10, Putra 3, Wilayah Putera, Putrajaya, Selangor dan Negeri Sembilan. Masing-masing terdapat kes baharu iaitu 4 dan kluster yang ke-11 iaitu Taman Mesra Bako Sarawak terdapat satu kes baharu. Setiasa patuhi SOP yang telah ditetapkan demi kemaslahatan kita bersama. Dan Kementerian Kesihatan Malaysia juga turut berkongsi kadar kebolehjangkitan COVID-19 atau RO atau RT pada jangkaan mengikut mengikut kes seharian pada 21 April 2021 untuk seluruh negara adalah 1.15 manakala pecahan mengikut negeri adalah seperti yang dilampirkan. Kita dapat lihat Selangor iaitu Arnold 1.11, manakala Sabah 1.15, Pulau Pinang 0.94, Johor 1.11, Kelantan 1.44, Melaka 1.21, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 1.29. Peralih pula untuk 67 kluster merekodkan kes baharu iaitu hari ini daripada 343 kluster dalam pantauan kita lihat beri fokus pada tiga teratas tiga tertinggi iaitu kita dapat saksikan kluster Kota Lanas kes baharunya 78 menjadikan kes keseluruhan 196 kedua tertinggi Jalan Hikmat di Sabah terdapat 72 kes baharu menjadikan kes keseluruhan 139 dan kes Tiga tertinggi Sungai Lemayung Sarawak iaitu mempunyai kes baharu 65 kes dengan kes keseluruhannya adalah 69. Untuk mendapatkan maklumat ini anda boleh dapatkan di portal rasmi Majlis Keselamatan Negara. Dan ini pula senarai mungkin merah di Malaysia mengikut pergerakan 14 hari bermula daripada 8 April hingga 21 April 2021. Untuk makluman, kita beri fokus kepada kedah iaitu terdapat di Kuala Muda, Sungai Petani dan Pinang Tunggal manakala Pulau Pinang pula terdapat di Timur Laut, Mukim 13 dan kita dapat saksikan juga Kelantan dan Selangor masing-masing mempunyai senarai mukim merah di Malaysia. Dan ini pula kluster, 8 kluster ditamatkan menjadikan jumlah kluster tamat adalah 1,209. Kluster tamat yang pertama kita dapat tengok, dia ya, kluster Sungai Berumbung iaitu di Johor, Keluang. Kluster yang kedua ditamatkan, kluster Jalan Asuhan, kluster Jalan Wawasan 9, kluster Tapak Bina Persiaran Setia, kluster Kayu Gading, Johor, Batu Pahat, kluster Jalan Tun Mutalib 3, Johor Kota Tinggi, Keluang dan Kulai dan kluster Tapak Bina Lembah Selatan. Kita beralih pula ke kawasan PKPD Kampung Menuang Baru Limbang Sarawak ditamatkan pada 24 April 2021. Untuk makluman anda, pada 24 April 2021 PKPD di Kampung Menuang Baru Limbang Sarawak ditamatkan. Dan seterusnya, Majlis Keselamatan Negara PKPD, Perumahan Komuniti Bersepadu Pulau Serai, Pekan Pahang dilanjutkan sehingga 29 April 2021. PKPD tiga perumahan di Lahad Datu Sabah berkuat kuasa 22 April hingga 5 Mei 2021. Manakala PKP, tiga jajahan atau daerah di negeri Kelantan berkuat kuasa 22 hingga 29 April 2021. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti, tak pasti jangan kongsi. Jangan ke mana, terus setia bersama kami dalam Pastikan Sahih. Lindung diri, lindung semua. Kami juga di Pasikan Saya sudah bersedia. Adakah anda sudah bersedia? Baik, terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami di Pastikan Saya. Seterusnya, pelaksanaan PICK. Hari terbuka untuk dikritik, disiasat. Terbuka untuk disoal, dikritik dan disiasat. Demikian kenyataan Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan PICK, Khairul Jamaluddin, berhubung pelaksanaan program vaksinasi terbesar negara. Ini kerana merujuk tuntutan Ketua Pembangkang Kang Datuk Seri Anwar Ibrahim supaya siasatan bebas dilakukan di bawah parlimen terhadap program tersebut serta perolehan vaksin. Berhubung dakwaan, kerajaan negeri Selangor terpaksa menunggu lama bagi mendapat kelulusan pembelian vaksin COVID-19 pula. Hairi berkata ia adalah tidak benar kerana tiada permohonan rasmi dibuat oleh kerajaan negeri setakat ini. Mengenai Sarawak pula, Hairi berkata beliau telah mengadakan beberapa sesi libat urus dengan Timbalan Ketua Menteri, Datuk Ahmad Douglas Unggah Embas dan memaklumkan bahawa bekalan kerajaan persetuan mencukupi. Polis tahan pembayar upah pelakon video iklan raya judi dalam talian. Dua lagi individu ditahan berhubung video klip iklan, raya judi dalam talian dan kedua-duanya disyaki berperanan sebagai pembayar upah kepada pelakon menerusi dua video berkenaan. Ketua Polis Daerah Dang Wangi, ACP Muhammad Zainal Abdul memaklumkan kedua-dua individu berusia 31 dan 34 tahun itu ditahan di Puchong dan ceras dalam operasi bermula 12.30 malam dan 3.30 2 minit pagi semalam, siasatan masih diteruskan bagi mengenal pasti produksi terlibat susulan kedua-dua video berkenaan dihasilkan dua produksi berbeza. Setakat ini 25 individu ditahan termasuk penerbit, pelakon dan kru produksi bagi membantu siasatan pembikinan empat video mempromosikan judi dalam talian yang tular menusi laman sosial sejak minggu lepas. Warga asing terkandas selepas 12 April perlu mohon pas khas untuk tinggal sementara. Warga asing yang terkandas selepas 21 April ini atas faktor ketiadaan penerbangan dan situasi pandemik COVID-19 boleh mohon pas khas bagi membolehkan mereka berada di negara ini sementara menunggu tiket penerbangan ke negara asal bagi warga negara asing yang gagal mendapatkan sokongan daripada pendutaan masing-masing untuk terus berada di negara ini, mereka hendaklah keluar meninggalkan Malaysia. Dan untuk meninggalkan Malaysia, mereka diberi pilihan sama ada untuk datang ke mana-mana pejabat penguatkuasa Immigration Malaysia memohon pas khas dan membayar kompaun mengikut tempoh mereka tinggal lebih masa yang dikira mulai 22 April 2021. Jadi compound yang akan dikenakan ialah mulai tarikh 22 April. Dan setelah mereka membayar compound ini, pas khas akan dikeluarkan kepada mereka untuk meninggalkan Malaysia mengikut tarikh tiket penerbangan. Ini pula pesanan PDRM buat kita semua. PDRM sedia laksanakan SOP, periksa rumah ke rumah. Polis Diraja Malaysia PDRM bersiap sedia untuk menjalankan pemeriksaan rumah ke rumah seperti tahun lepas sempena Hari Raya Aidilfitri bagi memastikan tiada aktiviti rentas negeri tanpa kebenaran. Strategi yang sama itu dijangka akan digunakan dan ditambah baik memandangkan larangan rentas negeri masih berkuat kuasa sehingga kini. Kita bukan kata apa ni, uh, nak melarang orang ramai uh, nak balik kampung dan sebagainya. Tetapi apabila keadaan COVID negara kita dalam keadaan sekarang yang kita rasa uh, nak turun ke tahap bawah pada 2000 pun susah sekarang. Dan kita takut lepas ini, macam lepas-lepas kita ada dalam ini, kita berada satu, berada dua itu sampai lima ribu lebih. Jadi keadaan ini cukup tidak uh, mengapa um, apa ni, Me me memberikan keselesaan kepada kita untuk menjalankan aktiviti ekonomi, sosial dan sebagainya. 83 kluster melibatkan sektor pendidikan. Sebanyak 83 kluster COVID-19 dengan 4868 kes melibatkan sektor pendidikan yang telah dilaporkan oleh CPRC Kebangsaan Kementerian Kesihatan KKM menurut Kementerian kesihatan Datuk Seri Dr Adham Baba kes tersebut direkodkan sejak 1 Januari hingga 20 April 2021 daripada 83 kluster tersebut sebanyak 49 kluster dengan 2617 kes adalah masih aktif manakala 34 kluster dengan 2251 kes telah diisytiharkan tamat KKM mengingatkan semua pihak untuk sentiasa mematuhi prosedur operasi standard SOP dalam menangani penularan COVID-19 Covid-19 Masjid Mukmin Surau Musola di Kelantan diarah tutup. Bermula semalam ke semua masjid mukmin, mukim, surau dan musola diarahkan tutup untuk semua aktiviti termasuk solat Jumaat fardu dan solat sunat terawih sehingga suatu tarikh yang akan dimaklumkan kelak. Yang di Pertua Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan, Tengku Tan Sri Muhammad Rizam Tengku Abdul Aziz menerusi satu kenyataan media maklumkan arahan itu sudah mendapat perkenan Sultan Kelantan, Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan MAIK berharap semua pihak memberi kerjasama dan tindakan sewajarnya akan diambil terhadap mereka yang gagal mematuhi arahan atau prosedur operasi standard yang ditetapkan. MBSA perketat SOP bazar Ramadan. Majlis Bandaraya Shah Alam (MBSA) menempatkan 200 anggota penguat kuasa di 51 bazar Ramadan bagi memastikan SOP mencegah COVID-19 dipatuhi. SOP bazar Ramadan diperketatkan berikutan tinjauan pada minggu pertama Ramadan mendapati pengunjung tidak mematuhi arahan ditetapkan. Bermula 20 April, sistem nombor turut diperkenalkan bagi mengawal kesesakan di Bazar Ramadan selain larangan membawa kanak-kanak bawah 12 tahun. Nafas tangani isu kelewatan agihan benih Padi segera. Isu kelewatan penyaluran benih padi kepada petani-petani akan ditangani pihak pertubuhan peladang Kebangsaan Nafas sebelum musim penanaman padi. Ketika ini, stok benih yang dipohon golongan itu amat kurang. Kita perlu uh, maklum bahawa Nafas uh, ini merupakan uh, uh, pelaksanaan tugas dan tanggungjawab uh, yang pertama bagi Nafas. Tetapi uh, begitu musim penanaman di Selangor dan Perak kita melihat uh, masalah yang begini dapat diatasi dan ditangani oleh Nafas dengan baik dan uh, saya yakin uh, di uh, Nafas juga sedang mengambil langkah-langkah yang perlu untuk uh, meleraikan uh, uh, isu uh, pengantaran benih. Dan seterusnya, kawalan Plaza Tol dekat sempadan antara negeri diperketat polis Jaja Malaysia PDRM. Pengawal ketat Plaza Tol di Ibu Negara dan di setiap jalan masuk sempadan negeri melalui sekatan jalan raya bagi mengawal pergerakan rentas negeri dalam mengekang wabak COVID-19 yang direkodkan mencecah lebih 2,000 kes sejak beberapa hari lepas. Gerakan memperketatkan pergerakan rentas negeri dibuat susulan arahan timbalan ketua polis negara pergerakan rentas negeri bagi tujuan sosial seperti menghadiri kenduri perkahwinan dan apa-apa jenis majlis dan jamuan lain pula adalah dilarang sama sekali. Kolej Vokasional Datuk Sri Muhammad Zain, KVDSMZ, alur gajah ditutup selama dua minggu. Bermula semalam sehingga 4 Mei, susulan 37 pelajar yang disahkan positif COVID-19. Exko Kesihatan dan Anti Dadah Negeri, Datuk Rahmat Mariman berkata, ia berikutan Jabatan Kesihatan Negeri JKN Melaka telah menerima notifikasi kes positif seorang pelajar kolej hasil daripada saringan berkecala yang baru pulang dari Zon Merah pada 16 April lepas saringan segera ke atas 196 orang kontak rapat kepada kes positif itu yang melibatkan rakan kolej dan guru telah dijalankan manakala kesemua pelajar yang positif telah diasingkan dan dirujuk untuk rawatan lanjut polis cadang sekolah abai iaitu abai SOP hingga cetus kluster baru di kompaun. Polis Pahang mencadangkan tindakan kompaun dikenakan terhadap sekolah yang mengabaikan prosedur operasi standard SOP sehingga mencetuskan kluster baru COVID-19 di institusi pendidikan tersebut. Ketua Polis Pahang berkata cadangan itu akan dikemukakan kepada jawatan kuasa Task Force COVID-19 negeri yang dipengerusikan setiausaha kerajaan Pahang Datuk Seri Dr. Salihuddin Ishak dalam masa terdekat. Polis seboleh-bolehnya tidak mahu mengeluarkan kompaun namun tindakan ini dilihat sebagai langkah terakhir bagi memastikan semua pihak bertanggungjawab. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Kita berhati seketika kembali selepas ini dalam Pastikan Sahih. Okey kita nak berbuka ni? Sekejap je lagi dia. Ha, lima minit je lagi. Hmm. Lima minit? Hmm, lima minit. Rasa macam lima jam. Lima jam, lima jam. penatnya, pedihnya. Ya, ini apa kata Iman dia? Lima minit ni, ni waktu mustajab berdoa. tu lah macam-macam apa yang kita nak kan? Satu lagi waktu, waktu berbuka tu nanti. Sekarang, doa.

iman dia berbuka pun nak kena sabar kan? kemudian kita baca doa dan ataman. sunnah tu. sudah hmm. Bismillahirrahmanirrahim Allahumma laka sunnah wabika amanna wa'ala rizqika aftarna Allahumma barilana fima rozaktana wakinna azabanna ingin. dah boleh makan dah. Hmm, oh, Alhamdulillah. Yes. Yes. Makan ambil lah buatan mah dulu. Apa tak, Abah kata sudah. jangan berbuka lagi baru azan asar kena nantikan waktu berbuka yang tepat. Baik, ini untuk diwaruahkan kepada anda semua jangan lupa untuk saksikan bicara DR dengan tajuknya Tangani Sakit Lutut di Bulan Ramadan bersama tetamu Dr. Muhammad Faizal Sikandar iaitu pakar ortopedik iaitu daripada UiTM Private Specialist Center, UPSC. Pada malam ini 9 malam di saluran berita RTM My Freeview 123. Untuk mudah anda boleh saksikan di RTM Klik dengan muat turun di sudah semestinya di Google Play ataupun App Store dan seterusnya kita war-warkan buat anda Ya, program imunisasi fasa kedua bermula pada 19 April 2021. National COVID-19 Immunization Program. Anda boleh layari laman sesawang vaksincovid.gov.my untuk mendaftar dan juga anda boleh menggunakan aplikasi My Sejahtera. Daftar sekarang, jangan ditangguh-tangguh. Dan ini TV6. Pastikan pasti mengembalikan nostalgia anda. Tonton sekarang di aplikasi RTM Click. Ya, anda boleh saksikan rancangan-rancangan yang menggamit memori. TV6 adalah saluran baru berkonsep retro yang menyiarkan kembali program-program hiburan, drama, telemovie, cereka malar segar. Dan jom tonton sekarang di MyFreeview saluran 113, laman sesawang rtmclick.rtm.gov.my dan aplikasi RTM Click. Seterusnya janji temu suntikan vaksin bersama tanggungan. Ha, ini dia untuk makluman anda pendaftaran vaksin anda perlu makluman maklumkan menerusi talian JKJAV di 1800 888 828. Berkemungkinan janji temu berbeza jika suami isteri daftar berasingan di aplikasi MySejahtera. Baik, sampai di sini saja saya dapat temani anda. InsyaAllah hari esok masih lagi bersama dengan pasukan saya 4.30 minit petang untuk mendapatkan berita-berita yang benar, tepat dan sahih. Seperti biasa, untuk mendapatkan lagi maklumat yang sahih, anda boleh dapatkan di portal rasmi kami seperti di Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube dengan carian berita RTM. Sampai di sini saja. Assalamualaikum dan salam sejahtera.